Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada rakan guru, murid-murid serta audiens yang menonton video ini. Apa khabar? Baik sebenarnya ini adalah sambungan terus. Kita combo dua Uh, video uh, tadi kita buat sesi refleksi untuk uh, tema ke-9. Uh, ini kita sambung terus uh, untuk uh, tema yang ke-10. Okey, untuk minggu ini kita ubah sedikit. Uh, jadi sebelum ni kita menggunakan tema tetapi disebabkan kita dah kembali semula ke sekolah, murid-murid juga telah uh, sudah dua uh, minggu lepas dah naik ke sekolah juga uh, untuk lima dan enam, dan pada minggu ni satu, dua, tiga hingga empat akan kembali ke sekolah. Jadinya uh, kita boleh laksanakan uh, sesi pembelajaran uh, blended learning ya yeah, di sekolah sebab di kat sekolah kita ada device kita, kita pun ada internet. Alhamdulillah setakat ni masih berfungsi uh, walaupun dah lama empat bulan uh, kita tak buka laptop, kita pun tak guna internet secara ramai. -ramai. Alhamdulillah setakat ni masih lagi berfungsi. Jadinya kita ubah semula daripada kita menggunakan tema dan kita kembali semula menggunakan unit ya dan untuk kali ini kita akan teruskan untuk sesi penerangan cekal BMX6 bagi unit yang ke-28 ke, -28, ke -28, mata pelajaran bahasa Melayu tahun 6 baiklah tuan-tuan dan puan-puan sekalian para audiens semua baik ini adalah muka depan PDPC Cekal BMX6 Unit ke-28 ia adalah unit dalam tema ke-10 ya. Uh, hargailah pokok. Ini adalah sesi penerangan disediakan oleh saya Cikgu Sabik, Kabu Teacher dari SK Seni Baik, kita lihat dahulu. Ha, tuan-tuan dan puan-puan, kita dapat lihat di sini ada perbezaan dari aspek objektif pembelajaran ya. Lepas ni saya akan beritahu cikgu-cikgu semua, ya, para audiens semua apakah perubahan lain yang kita laksanakan untuk aktiviti ini. Baik, kalau kita lihat kat sini, uh, sebelum ni kita ada empat objektif, ada yang lima objektif tetapi secara keseluruhannya kita akan buat lima uh, objektif lah eh, untuk sebab satu hari, satu aktiviti dalam satu minggu ada lima hari uh, bersekolah jadinya mereka boleh laksanakan setiap hari aktiviti tersebut ya yeah. okey baik kenapa saya buat lima hari tersebut tujuan dia supaya mereka ini melalui proses pembelajaran hari-hari okey walaupun satu aktiviti saja tapi pembelajaran itu masih berlangsung ya yeah. tapi untuk kali ini apabila dah buka sekolah kita telah tambah ya yeah. kita dah tambah objektif kita Baik, saya nyatakan dahulu objektif yang pertama, mereka kena membaca petikan dengan jelas dan lancar secara bergilir-gilir. Ini merujuk pada SP 2.31. Seterusnya, saya telah menggabungkan dua uh, SP 253 dan 252, iaitu mencari maklumat daripada pelbagai sumber dan memindahkan dalam bentuk grafik ya. Mereka kena cari maklumat, mereka cari sumber dulu, lepas tu daripada sumber tu mereka akan Uh, pindahkan maklumat dalam bentuk uh, grafik terutamanya peta-peta i thing ya yeah. seterusnya mereka kena membentangkan maklumat dan di yang dikumpulkan kepada rakan-rakan ia merujuk pada SP 1.61 ah uh, ini adalah dalam aspek uh, lisan eh baik seterusnya menjawab soalan pemahaman berdasarkan petikan yang dibaca merujuk pada SP 3.33 Seterusnya mereka perlu menulis ulasan lengkap berdasarkan bahan yang dibincangkan yang merujuk pada SP 3.91 dan yang terakhir murid kena membaca uh, mereka murid, murid kena menjawab soalan tata bahasa berkaitan dengan kata kerja. Baik. Uh, ini merujuk kepada SP 5.14. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita nampak ni dia pernah berlaku penambahan eh, aktiviti Uh, khususnya kat sini yang 1.61. Baik, eh uh, 1.61 mereka ni kena membentang ya. Yeah? Dalam aktiviti uh, bahasa Melayu untuk melaksanakan satu aktiviti bah uh, bahasa ya. Yeah? Uh, kita selalu menggunakan uh, pendekatan uh, teknik ya, yeah? teknik uh, jigsaw ya, yeah? jigsaw kooperatif. Kenapa kita pakai jigsaw kooperatif? Sebab ia adalah salah satu uh, teknik pembelajaran dalam Uh, bahasa ya yeah? dalam bahasa macam mana a uh, teknik gison ni berlaku teknik gison ni berlaku apabila kita bagi mereka kita assignkan tugasan eh mereka kena cari maklumat dan pada akhir aktiviti tersebut mereka kena bentangkan hasil kerja mereka okey mereka kena bentangkan hasil kerja mereka okey tapi masa MCO agak sukar untuk mereka membentangkan uh, hasil apa hasil Uh, perbincangan mereka eh uh, jadi uh, saya pernah buat uh, buat dua pun masih tak berjaya juga kurang berkesan jadinya uh, oleh sebab yang demikian uh, untuk aktiviti listen ini uh, kurang berlaku ketika MCO tetapi untuk selepas MCO ini 161 ataupun aktiviti listen kita akan laksanakan ya yeah. baik kita lihat dahulu kepada aktiviti penerangan ini adalah aktiviti pilihan di mana murid kena menonton video penerangan ini di halaman YouTube dan kemudian uh, fahami arahan daripada video. Seterusnya apabila dah selesai, boleh tuliskan selesai dan juga nama murid di bahagian komen. Baik, kita teruskan kepada aktiviti yang pertama. Aktiviti pertama murid kena membaca petikan secara keseluruhan. Seterusnya pilih satu petikan dan merekod uh, video pembacaan masing-masing. Kongsikan video di dalam uh, kumpulan WhatsApp WhatsApp uh, untuk cekal bms 6 Jika murid-murid ini ada buku teks boleh rujuk pada buku surat 162. Uh, saya juga telah sediakan uh, Weklet untuk rakan guru dan murid-murid untuk memperjuangkan. Baik uh, apa yang saya tambah di sini, dilaksanakan secara uh, dalam bilik darjah atau di luar bilik darjah. Baik dalam bilik darjah untuk blended learning ia adalah blended learning synchronous dan di luar bilik darjah adalah blended learning asynchronous. Baik, uh, untuk aktiviti satu ni uh, apabila kita laksanakan dalam bilik darjah, normally saya akan minta murid ini baca bergilir-gilir ya berganti uh, satu demi satu. Maksudnya satu ayat lepas tu pindah satu ayat yang lain, pindah satu ayat yang lain, murid yang berbeza-beza tetapi at the end mereka kena lengkapkan semua ya yeah? uh, itu berlangsung di dalam bilik darjah eh? Yeah? Uh, ada dalam kalangan uh, apabila kita laksanakan aktiviti ini Ada juga murid yang tak datang eh? Yeah? Normally ada yang tak, yang tak datang Jadi yang murid yang tak datang itu Mereka boleh laksanakan Mereka boleh lengkapkan tugasan ini Ketika di rumah Dengan cara yang biasa Mereka kena pilih satu petikan Kemudian record bacaan Dan upload di, di kumpulan whatsapp ya. Yeah? Jadinya, kita dapat lihat kat sini, ini adalah aktiviti pilihan nak buat kat dalam bid darjah terus pun boleh, nak buat di luar bid darjah pun tiada masalah. Baik, aktiviti yang kedua adalah mereka kena membaca petikan pada muka surat 164 Okay, seterusnya mereka kena menjawab soalan pemahaman dalam Google Form. Okay. Dilaksanakan di luar bilik darjah. Maksudnya kat sini, di dalam bilik darjah mereka tak buat tugasan ni sebab kita buat aktiviti yang lain. Ya, Kecuali jika ada masa uh, terluang. Okay, contohnya mereka dah selesaikan tugasan yang utama tiba-tiba ada tugas uh, dah selesai semua ada baki masa sikit so uh, mereka boleh selesaikan tugasan ini ketika dalam bid'ah itu eh. jadinya kita akan buat uh, sesi langsung uh, untuk perbincangan uh, untuk soalan pemahaman ini ya. jadinya pada rakan guru boleh hebah-hebahkan kepada murid-murid, boleh hebah-hebahkan kepada saudara mara, kawan-kawan yang dekat-dekat jiran-jiran kita yang ada anak-anak daripada janam ataupun tahap dua nak join sekali, saya akan uh, buat sesi perbincangan ini pada hari Sabtu. InsyaAllah hari Sabtu pukul 9 malam. Uh, boleh standby. Nanti kita akan buat sesi perbincangan untuk soalan pemahaman. Baik, seterusnya untuk aktiviti yang ketiga, murid mencari maklumat daripada pelbagai sumber berkaitan dengan kaedah penanaman padi. Okey, berkaitan dengan penanaman padi. Seterusnya murid akan menyediakan slide persembahan dalam Google Slide. Maksudnya kat sini uh, dah mencari maklumat semua, mereka kena pindahkan maklumat tersebut dalam Google Slide. Seterusnya pelaksanaan dalam bilik darjah. Maksudnya kat sini aktiviti ini dilaksanakan bidang rajah. Mereka kena cari maklumat dalam bidang rajah uh, dan kemudian menyediakan slide pun dalam bidang rajah. Kenapa dalam bidang rajah untuk aktiviti ini? Kenapa tidak di rumah? Sebab dalam aktiviti ini uh, bila kita nak bila murid-murid ni nak buat slide eh Google Slide okey agak sukar sebab kenapa sebab normally mereka ni semua ada phone tetapi bukan laptop eh bila nak buat uh, slide ini dalam laptop bukan tak boleh, boleh tapi uh, sukarlah sebab dia kecil so nak kena ubah itu, nak kena ubah ni normally kita type tapi sekarang kena tekan-tekan macam -tekan ni jadinya uh, benda tu tidak praktikal oleh yang demikian uh, kita ubah aktiviti yang begini kita buat di dalam bilik darjah ya, dalam bilik darjah dan saya mempunyai masa yang lama lah untuk fokus pada mereka untuk membantu facilitate mereka macam mana hendak membuat satu persembahan elektronik ya? Apabila dah selesai aktiviti ini, mereka kena membentangkan hasil perbincangan bersama rakan-rakan. Di situ nanti akan berlaku komunikasi dua ala di mana mereka akan bertanya, eh? mereka akan bertanya pada rakan yang membentang dan akan memberikan pendapat masing-masing berdasarkan pengalaman pembacaan mereka terhadap topik ini. Baik, seterusnya untuk aktiviti yang keempat, murid-murid membincangkan isi untuk menulis ulasan. Okey. Seterusnya, mereka akan menulis ulasan berdasarkan petikan yang dibaca. Aktiviti ini dilaksanakan di dalam bilik darjah dan juga di luar bilik darjah. Untuk uh, untuk aktiviti yang keempat ni, kita akan sediakan uh, satu gambar, ya. Yeah. Uh, gambar apa? Gambar uh, rajah mungkin rajah peta i ya yeah. mungkin kat situ kita ada apakah uh, berkaitan dengan apa is, uh, dia punya tajuknya so nanti kita akan minta murid-murid ini beritahu apakah isi tersirat dia atau surat dah ada apakah isi tersirat berdasarkan pada poin-poin dalam isi penting tersebut ya yeah. sebab macam mana yang kita tahu bila bila ulasan ni isi tersirat isi tersirat okay. kalau lengkap dia akan memberi markah yang lebih baik eh yeah jika ber, uh, jika kita bandingkan dengan yang tak ada isi tersurat, okay, isi tersirat, uh, kurang. Jadinya kita nak uh, melalui aktiviti ini, kita melatih mereka untuk menjana idea eh, secara kreatif. Baik, aktiviti ini boleh dilaksanakan di dalam bilik rajah dan juga di luar bilik rajah. Dalam bilik rajah, saya boleh membantu saya terus. Uh, jadinya kita boleh bantu dari aspek pembinaan apa kata, okay, penggunaan teknikal, okay, Uh, kalau di luar bidang ajah pun tak ada masalah untuk dilaksanakan uh, cuma mungkin uh, kalau rujukan boleh buat dengan cikgu mungkin uh, kena ambil masalah sebab di luar bidang ajah kan kita nak respon yang lain, lain jadinya mungkin murid kena menunggulah sementara uh, kita memberikan uh, mencari respon ya yeah, mencari jaw jawapan terhadap uh, persoalan murid-murid ya yeah. Baik, okay. untuk aktiviti yang kelima, murid akan menjawab soalan berkaitan dengan tata bahasa khususnya, ok maafkan saya bukan kata hubung tetapi kata kerja. Aktiviti ini dilaksanakan di ha, aplikasi kuisis, ia dilaksanakan di luar web raja. Maksudnya, aktiviti ini boleh dilaksanakan di rumah terus. Jadi ha, jadinya tak perlulah kita nak buat kat sekolah lagi. Ya. Uh, kita teruskan kepada aktiviti refleksi. Aktiviti refleksi ni murid-murid akan memberikan uh, pendapat mereka. Apakah perasaan selepas belajar unit ke-28 ini. Eh, seterusnya mereka akan memberikan uh, refleksi PDPC tersebut di ruangan padlet. Uh, mereka kena tuliskan uh, perasaan mereka ke pendapat ke dekat ruangan padlet. Itu pada bahagian murid. Pada bahagian saya, saya akan mengulas hasil kerja mereka. Uh, aktiviti refleksi ni saya akan uploadkan di halaman YouTube. Ia akan dilaksanakan pada 25 Julai 2020. Jadinya, boleh uh, tunggu dan nanti saya akan paparkan kepada rakan-rakan sekalian. Baik, ini adalah senarai nama murid yang terlibat untuk aktiviti ini. Ada 8 orang sel biasa. Halaman saya hanya satu saja. Uh, kita nak perdebatan penuh supaya murid-murid ini merasai experience eh, pembelajaran secara pembelajaran teradun. Baik, pada para audiens, uh, kita sudah sampai ke penghujung uh, sesi penerangan uh, bagi unit ke-28. Jadinya, jika para audiens semua hendak menonton video PDPC hendak menonton perkongsian tentang uh, topik pembelajaran ataupun hendak menonton uh, sesi bual bicara ataupun hendak mengetahui teknologi terkini kita juga melaksanakan video uh, eksplorasi teknologi jangan lupa untuk subscribe channel YouTube saya iaitu Kabuki Teacher uh, jika hendak mendapatkan uh, maklumat terkini aktiviti berkaitan dengan aktiviti Atau berkaitan dengan maklumat-maklumat lain okey boleh rujuk ataupun menjadi friend di Facebook MNM sabik nanti kat situ kita akan update macam-macam perkara dan ah uh, bolehlah kita mungkin satu masa kita boleh berkolaborasi antara satu sama lain baik uh, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada para audiens yang sudi menonton video penerangan bagi unit ke-28 tema ke-10 bagi mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 6, saya Kabuki Teacher, kita akan berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.